KPM. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang menonton di rumah, murid-murid maupun cikgu ha, yang turut serta menonton slot menengah atas hari ini. Saya harap semuanya dalam keadaan yang bersedia, bersemangat, bersungguh-sungguh untuk pembelajaran kita hari ini dalam slot menengah atas. Ah, Sebaiklah, ini paling penting untuk saya ingatkan kepada semua murid-murid dan juga cikgu yang menonton. Kita kena sentiasa menjaga SOP. Sebab apa? Sebab kita belum menang. Ha, kita kena pakai pelitup muka. Sekurang-kurangnya, ah, sekarang dah ada dua saranan pakai pelitup muka dua pelitup muka, ha, dua saranan pula. Kemudian jaga jarak kita sekurang-kurangnya satu meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang paling penting kita kena sentiasa rajin. Rajin apa? Rajin cuci tangan menggunakan sabun ataupun ni bawa gel sanitasi tangan ke mana sahaja kita berada agar kita berada dalam keadaan yang selamat. Ha, baiklah. Sebelum kita nak Tahu apakah pembelajaran kita pada hari ini? Apa kata kita kenal dahulu guru kita. Jom. Ya, itu dia. Hari ini kita ada cikgu yang orang kata kali kedua berganding dengan saya, cikgu Rosnizan Muhammad. Sekarang kita jemput cikgu Rosnizan untuk tampil bersama saya di studio slot menengah atas. Silakan cikgu. Mana cikgu ni? Assalam. Eh, hey. Hey. Alamak. Hey, um. Hey, macam mana Assalamualaikum. ni? Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Cikgu nampak Hai. saya, cikgu? Ah nampak tapi tak apa jelas lah. Ha? ha. Ah macam Kenapa mana ni tiba-tiba macam mana tiba -tiba, tiba -tiba kita nak buat macam ni lampu ni. Itu ni ada torch light masih. Cikgu kalau ah, alamak kalau kita guna lampu suluh boleh cikgu nak buat eksperimen hari ni? Hmm, lampu suluh maknanya Mohsin kena buat eksperimen. Aha. Dan saya kena suluhlah. Alah. Ataupun Mohsin nak buat eksperimen sambil menyuluh nanti kan ada masa satu masalah. betul tak cukup tangan belas ha. pula cikgu. Cikgu saya nak tanya cikgu, kenapa keterangan lampu suluh saya dengan lampu suluh cikgu agak berbeza cikgu? Siapa yang lebih terang? Mohsin ataupun yang saya punya ni? Oh, saya nampak macam cikgu punya lebih terang. Macam mana saya nak buat eksperimen ni cikgu? Ha. Okey. Tak apalah kita buatlah sambil-sambil setakat -sambil mana yang boleh lah masih. Boleh? Ha ah, boleh. Ah, je. tak ada masalah. Umat. Tapi kenapa cikgu? Kenapa cikgu punya lagi terang daripada ah, saya okay. ni? Okey. Ah. <laughs> <laughs> Belum sempat saya dah, nak baru terangkan. Nampak, oh, baru nampak cikgu Baru nampak atas bawah ah, okay. cikgu. <laughs> okey alhamdulillah cikgu. Ah. ah lampu pun dah ada. Hmm. Kita simpanlah lampu solo kita. okey boleh masih. Hmm dapatlah kita buat eksperimen Tapi soalan masih, masih nanti hmm. saya terangkan kemudianlah. Okey ah, okay. boleh masih. Baik cikgu. Ha silakan okay. cikgu. Kita punya objektif pembelajaran hmm. kita pada hari ini. Okey, hari ini kita nak belajar tentang rintangan elektrik. Mm -hmm. So objektif kita adalah uh, di mana murid-murid di rumah nanti kita akan tengok faktor yang mempengaruhi rintangan elektrik. Okey. Mm -hmm. Faktor yang mempengaruhi sama ada dari segi panjang wayar yang kita gunakan, ketebalan dan juga faktor-faktor lainlah. Semua mm -hmm. okay. itu faktor untuk kita menguji kecerahan Ah okay. kali ikutnya kita uji kecerahan mentol tapi hari ini kita tak guna mentol uh -huh. cuma yang tadi kita tengok lampu suluh yang kita gunakan tadi di mana perbezaan dia kedua-dua tu uh -huh. satu cerah satu gelap disebabkan oleh satu malap disebabkan oleh Uh, bateri yang digunakan dan arus yang mengalir. Hmm. Uh, arus yeah. tu bermain peranan. Hmm. Okey. Baik cikgu, hmm. kalau macam kita dekat studio ni kita yeah. ada alatan-alatan kita, bahan-bahan kita. Uh -huh. Tapi kalau macam murid-murid di rumah cikgu, uh -huh. macam mana mereka nak turut serta lakukan aktiviti bersama dengan kita okay. di sini cikgu? Ah uh, di sini kita ada berbelah contoh ammeter, voltmeter hmm. tapi kalau di rumah mungkin tak adalah. Okey, tapi yang paling mudahnya murid-murid kita boleh guna mentol daripada lampu suluh dia keluarkan, hmm. dia ambil mentol and then dia sambung pada wayar biasa. And then dia cari yang pentingnya ada bateri, bekalan kuasa. Hmm. Ha, so bateri itu ikut dia lah nak guna biji, lepas tu katakan dia nak bergabung. Tapi kalau dia gabung tu dia kena guna seorang lagi lah, adik dia supaya nak pegang. Ha, sebab dia tak ada pemegang yang betul lah. Kalau ada pemegang yang betul, senang itu caranya. Betul, tapi cikgu, yeah. memandangkan kita bermain dengan elektrik hari ini, hmm. aspek keselamatan juga yeah. penting dalam menjalankan ha, yeah, eksperimen betul. hari ini, cikgu kan? Ha, yeah, mungkin betul. cikgu Maksudnya? nak ingatkan murid-murid di rumah tentang hmm. aspek keselamatan dalam kita menjalankan menjalankan eksperimen kita ni, okay. cikgu. Okey, kalau di sekolah, aspek keselamatannya adalah yang pertamanya dari segi wayar dia lah. Mm -hmm. Okey, wayar dia ni kita pastikan tidak berkaratlah. Sebab kalau berkarat dia akan mempengaruhi pengaliran Elektri, ah, elektri. Arus elektrik. Dan juga kita pastikan alatan yang kita gunakan ni sempurnalah kita kena uji dulu. So hmm. hari ni yang saya bawa ni insyaAllah sempurna tapi tak tahulah bila jauh daripada terengganu sampai kadang-kadang gegaran berlaku Faham. dalam kereta. Mungkin saya terlaju sikit ke gegaran tu mungkin dia ada longgar-longgar sikit. So kita tengok dulu kalau semuanya berfungsi dengan baik insyaAllah Alhamdulillah lah. Ha. Oh, kalau tak okay. berfungsi dengan baik nanti kita akan... Cuba ajar-ajar sikitlah lah sehingga dia berfungsi. Tapi hmm. saya rasa semuanya berfungsi hari ini. Harap, Insya Allah. Harap semuanya berfungsi ha, dengan lancar. Kalau tadi so, lampu tiba-tiba terpadam. Ha, itulah ha, betul. Kita harapkan eksperimen so, yang ha. akan kita lakukan ini berjalan ya. dengan lancar. Mujalah hari ini kita guna bateri saja. Kalau hmm. guna bekalan elektrik tiba-tiba terpadam. Ha, jadi okay. itu adalah satu isu yang kita di luar jangka. Mhm. Mm ha, cikgu tadi ini saya lah. ada ingatkan mm. aa, dekat murid-murid dan juga cikgu mm. yang sedang menonton tentang penjagaan SOP. Aa, jadi kita okay. kat sini jarak kita dah jaga lebih Betul? 2 meter ni saya rasa. Aa, ha, dah 3 meter ni. dah 3 meter saya. dah. Hmm. Sekarang a kita nak sanitasi tangan kita dulu. Saya mulakan aa, okay. dulu. Okay, boleh. Kemudian cikgu. Okey. Okey, terima kasih Hussein. Okey cikgu tentunya banyak lagi perkongsian yang akan cikgu kongsikan yeah. Tapi sebelum itu apa kata kita berehat seketika Kembali selepas ini dalam slot menengah atas

barang boleh, bahan-bahan boleh Hai, bertemu kita kembali dalam slot menengah atas hari ini, kita belajar mata pelajaran sains tambahan yang bertajuk Rintangan Elektrik Baiklah, ha, kita ada banyak alatan yang ada di hadapan saya, ini saya pun tak sabar-sabar sebenarnya cikgu, nak buat uh, eksperimen, ha, boleh cikgu kita buat eksperimen sekarang Uh, Okey, sabar dulu masa. <laughs> Sebelum kita menggunakan alat radas mm -hmm. yang ada atas meja ini, uh, kita tengok pengenalan dulu lah. Okey, pengenalan betul. ber, uh, berkaitan dengan tajuk kita hari ini iaitu rintangan elektrik. elektrik. So, masih boleh kita tengok pada skrin Jom kita lah. Okey, so rintangan. Apa yang dikatakan dengan rintangan lah. Okey, rintangan itu adalah nisbah beza keupayaan V uh, merentasi konduktor terhadap arus. So kita tengok di situ ada rintangan mm -hmm. dan juga ada arus so hari ini ada arus yang akan lah, ada okay. arus yang akan mengalir tetapi kita kekalkan arus cuma kita nak tengok dia punya nilai voltan kenapa mm -hmm. kita nak tengok nilai voltan sebab rintangan kita tak boleh nak dapat daripada sini daripada rintangan tu kita menggunakan formula V bahagi I iaitu voltan bahagi arus baru kita dapat nilai R dia rintangan Aham. dan unit bagi R adalah volt per ampere atau biasa ah biasa kita guna ohm lah okay? ohm satu, ohm dua, ohm, ohm itu adalah nilai bagi suatu rintangan Okay, okay. so rintangan yang kita uh, guna di sini ni adalah dipanggil perintang boleh laras atau perintang rheostat ah perintang okay. boleh laras ataupun rheostat okay. yang inilah untuk mengawal arus kita yang mm -hmm. kita nak kekalkan arus sebabnya apabila kita buat eksperimen nanti arus tu bila kita ubah dia punya panjang Uh, sebab kita nak uji mempengaruhi panjang hmm. mempengaruhi nilai tangan jadi bila kita ubah panjang arus dia tu akan meningkat atau berkurang so kita kena uh, kekalkan arus so kita gunalah rheostat ini hmm. okay, so, nak mengawal so, dia macam uh, kita just tolak jenis tarik, jenis kan? uh, tarik dan pergi ke mana ikut kita lah oh. nak pergi ke belakang nak tarik ke arah kita ataupun nak pergi ke depan okay, boleh faham. Okay, dan seterusnya kita tengok di sini okay, yang ini Uh, saya tunjuk so selalu yang berkait dengan uh, lampu suluh tadi uh -huh. okey di mana ada dua di situ yang tu dia tak uh, dia tak guna lampu lah. dia guna satu bateri dan juga satu lagi dua bateri uh -huh. so kita nampak dia punya uh, dia punya kecerahan dia berdasarkan ni mentol berkenaan dan juga satu lagi apa yang mesti boleh nampak selain daripada mentol selain daripada mentol Ha, bacaan dekat ammeter Ah ha, betul. Yang ni yang ni kita namakan pemerhatian. Okey. Pemerhatian kita sama ada kita tengok dari segi arus. Arus ni tengok yang nilah bateri. Kita tengok tiga benda boleh kita tengok di sini. Satu, bateri menggunakan satu bateri, dua bateri, nilai ammeter arus dia dan kecerahan mentol. Kalau kita tak guna mentol pun boleh kita tengok nilai dia. So Aha. kita bezakan dua tu. So di sini ammeter tu menunjukkan bacaan berbeza kerana nilai arus dia yang mengalir adalah berbeza. Berlainanlah. so kecerahan tu dia pengaruhi oleh nilai arus yang mengalir dalam lita so terjawab soalan ha, ah lah, ha, tadi lah ha, berkait dengan lampu tadi. berkait dengan lampu suluh. Patutlah cikgu punya lampu suluh lagi cerah daripada saya. Ah ha, sebab dia punya bekalan okay. kita panggil yang ni bekalan kuasa so yang Mohsin kata kalau murid kita di rumah nak jalankan eksperimen, dia boleh buat macam ni lah. Dia tak guna ammeter, hmm. so dia terus sambung kepada Mentor. mentol. kalau satu mentol akan kurang sikitlah nyalaan dia kalau guna dua, tiga dan sebagainya kecerahan dia tu lagi akan lagi cerah tambah ya yeah. faham okey so yang ni adalah faktor dia masing faktor hmm. yang mempengaruhi rintangan yang kita nak buat hari ini tetapi hari ini kita ambil satu faktor je iaitu panjang konduktor yang menyambung. So di sini kalau kita tengok a uh, mesti nampaklah bagaimana kecahaya ini dia nak nampak di sini macam dia nak panaskan apa ni mesti. Tengok strawberry teringat ah. Cameron highland. Cameron highland. <laughs> <laughs> Okey tak apalah. Jadi tak ada kaitan buah ni. <laughs> yang ada kaitannya <laughs> adalah strawberry <laughs> ke. Okey yang ada kaitannya dari segi wayar dia. Mm -hmm. Okey kalau sini kita tengok kenapa wayar ni bergelung ni ini adalah wayar konduktor. Dua-dua bezanya pendek dan juga panjang dan kecerahan mentolnya. Mm -hmm. Okey, selain daripada itu kita boleh guna diameter ataupun jenis bahan konduktor berkenaan. Dua contoh kita guna dua bahan yang berbeza ataupun kita guna suhu iaitu kita panaskan wayar berkenaan ataupun kita sejukkan wayar berkenaan. Tapi hari ini kita nak fokus pada pada satu je, panjang konduktor. Okay. Tapi boleh je kalau mouse nak buat nanti jenis konduktor sebab saya ada bawa. Hmm. Kalau mouse tengok di depan Betul kita. Betul ya ni cikgu? Ah ha, ada beberapa dari segi diameter dia pun saya ada bawa hmm. contohnya dan juga jenis bahan. bahan. Kalau suhu ni kita just panaskanlah. Ambil api panaskan Itu je. Atau pun kita guna ais. Okey, so yang ni eksperimen kita hari ni. Rasa Mohsin tak sabar nak buat eksperimen, Betul. nak tengok <laughs> hasilnya saya dah apa sebab dah lama tak main dengan eksperimen. Betul. Sebabnya bila dah kita di luar alam persekolahan, tiba-tiba <laughs> kita teringat balik zaman-zaman sekolah nostalgia, bermain ha, nostalgia dalam makmal macam mana. Kenakalan kita, adakah nakal kita nak buat eksperimen, nak main-main tu dia ada Betul. dia punya cara-cara dan peraturan dalam makmal lah. Okay so di sini saya bawa makmal ke dalam studio. Okey so yang ni dia punya susut atau dialah. Ah uh -huh. sesuatu berdasarkan yang ni. Yang ni kita panggil simbol-simbol dialah. Yang tu yang realnya di atas meja. Okey. Okay. Dan apa semua kita buat eksperimen kita ni hasilnya kita kena plotkan dalam bentuk graf. Nah okey. Eh sorry plotkan dalam bentuk jadual, jadual. Di mana kita akan menggunakan dia punya panjang wayar yang berbeza. Uh -huh. Okey di sini uh, bagi nak mudahkan dia boleh sama ada kita potong 21 41 ataupun kita potong 1 meter terus uh -huh. and then kita guna bahagian-bahagian tertentu uh -huh. dia tidak akan uh, orang kata tidak akan memberi jawapan yang berbeza dia masih sama lagi dia. sama sebab kita dah blok dia panjang yang kat mana kita uh nak uh, boleh je nak kalau masih rajin Uh, Potonglah, bukan kan? kata Iko musim manjang. musim malas, malas untuk guna satu meter itu. <laughs> tu tak rajin. sama kalau terlah, ha, terlebih rajin <laughs> mesti boleh potong satu-satu sebab -satu. kata saya bawa satu. semuanya kelegapan ada insyaallah boleh uh, okey dan arus kita kekalkan 0.2 saja hari ini kita guna okay. dan nilainya yang inilah yang kita dapat daripada eksperimen dan nanti kita akan kira rintangan berdasarkan apa formula dia tadi kalau musim ingat sebelum tadi Iaitu V bahagi I. I. Di mana V bahagi dengan arus I. I. Arus. arus maintain. Cuma V ini akan berbeza. Kita akan nampak sama ada meningkat atau tidak. So, uh, boleh kita teruskan. Jom, Jero. Nampak Mosin memang <laughs> tak sabar. Tangan <laughs> pun. Dah garu tangan. <laughs> dah. <laughs> ah, dah garu tangan, <laughs> letak tangan itu. Okey, Mosin. Uh, kita punya ni cara susun atur dia ini. Mm -hmm. Okey, yang ini adalah kita guna bateri. Okay. ni, So, bateri kita masukkan dalam ni lah. Dia punya slot dia. Okey. Ya, kita masuk je masukkan bateri okey bateri ni kalau murid-murid dekat rumah tak semestinya uh, bateri 1.5 volt juga cukup kan boleh gunakan bateri lain juga kalau kan? dia guna lebih lagi dia punya kuasa hmm. tak ada masalah okey okey yang ni yang mudah kita masukkan. guna Tapi kebanyakan kat kedai kalau kita cari tu banyak 1.5 volt lah ah. okey yang ni yang saiz deep susah sikitlah okay. ada saiz C pun ada yang jenis uh, apa ni 2A 3A boleh je okey tak ada masalah Okey, yang kedua, kita susun yang ni dia punya dipanggil sweep. Hmm. Okey, yang ni arus di sini, so arus di sini kita perlu nak tengok pada kita ataupun okay. nak tengok pada depan. Macam mana? Okey. Okey, so yang ni kita perlu dapatkan data dia lah. Mhm. Mm Okey, dan kita guna cara, yang ni cara penyusunannya adalah berdasarkan kepada saya a uh, patah balik sikit supaya bagi pandang panduan kepada mahasiswa. Kan? Okey, betul. Okey. Okey. So kita sambung wayar dulu. Kalau di dekat rumah pun boleh cuba juga. Ah, ha, kalau ada barang-barang di rumah hmm. boleh je. Kalau tak ada, yang guna yang lebih yang mudah je. Okey, mouse yang ya pertama juga. kita sambung pada bateri dulu. Tak kisahlah mouse warna apa pun sebab wayar ni sama oh, je. sama saja. Cuma kita beza warna tu nak bagi tahu kat mana kita sambung lah. Okey. Okey. Pada rheostat start di hujung ni. Okey. Oh, kat atas aku. Ha, ah, kat atas. Okey. Okey, yang kedua hujung bateri yang kedua sambung kepada yang ni dinamakan Swiss masih. Swiss. Okey, yang ni Swiss. Okey. Okey, pada hujung Swiss satu lagi kita sambungkan kepada ammeter. Okay, tak kisah warna apa cikgu ha, ah, kan sebab fungsi sama saja kan. Apa. Kalau nak warna hitam kepada hitam pun boleh. Mm hmm. Okey, sudah. Pastu ammeter dia terus kepada voltmeter. Dan satu lagi voltmeter kepada rheostat yang di bawah. Okey. Berbalik-balik sekejap juga Ha. <laughs> sebab dah lama batu, tak masuk makmal cikgu. Betul, Macam kita, ni dah jadi dia. <laughs> kita kena buat satu-satu dulu. Okey. Okey, daripada volt ke... Yang ni cikgu dah kepit dekat mana cikgu? Yang dekat bahagian ni? Mana? Bahagian depan ni. Oh depan, dia. oh hmm. di sini. Okey. Baik cikgu. Saya, Okey. Saya Agak-agak ada bacaan tak masih? Kosong tak ada apa-apa. Kosong. Belum Kenapa major. tak ada apa-apa masih? Sebab uh, kita... Adakah kita punya sambungan kita betul? Ataupun ada yang kurang di situ? Saya rasa kalau tak ada bacaan ni mesti ada Belum sesuatu. Belum lagi dia berfungsi lah. Ha, macam mana nak suruh dia berfungsi? Sebab suis kita tu terbuka masih. Ah, ini dia. ah, yeah. <laughs> ha, yeah. <laughs> ya, tu magic dia. Yeah. Patut magic tak dia. lalu sangkut magic dekat sini. <laughs> ah, ha, bila masih tekan je. Okey. Okey. Ada nampak tak yang mana yang bergerak? Yang bergerak adalah volt meter atau ammeter yang bergerak? Saya punya volt meter lah. meter. Okey. Tapi cikgu, yeah. saya punya negatif cikgu. Negatif. Ha. Ah ha, negatif sambungannya ada satu silap. Ada ha, yang silap cikgu ya? Ha, silapnya kat mana? Iaitu mouse tengok dekat ammeter dengan volt meter. Adakah okay. Adakah mouse sambung merah dengan merah ataupun merah dengan hitam? Ha. Saya nampak tu merah dengan hitam. Betul. Faham. Betul. Jadi ini terbaliklah cikgu. Uh, sini masih. Tukar kepada ammeter. Yang tu dah betul. Ini dah betul. Uh, masih tukar pada ammeter. Yang ni. Uh. Okay. Sebab yang hitam tu akan pergi kepada real start. Yang merah akan pergi kepada oh, ammeter. Ada okay. Ada bacaan. Barulah okay. menjadi cikgu. Tapi, ada bacaan. Tapi ammeter tu ada bacaan ke tak? Ammeter tak ada bacaan cikgu. Uh, tak ada bacaan sebab kita belum lagi sambung pada Wayar konstanten. Ah, okey, yang ni satu okay. meter. Bila kita sambung nanti baru ada bacaan dia. Ini cikgu, panjang uh, wire okay. satu panjang meter. Okey, panjang dia. Uh, Mohsen sambung dulu kat mana, uh, pada hujung yang satu tu. Uh -huh. Okey, lepas tu sambung pada satu uh, Okey. Boleh Mohsen? Boleh. Ha, uh, dia punya wire tu nanti biasalah baru bermain dengan wayar-wayar <laughs> ni. Kalau kita tengok memang pening. Okey, sambung Cikgu, okey. Sambung pada klip wayar dia je. Okey, pada ni. Okey. Okey. Sini cikgu ya. Ya, betul. Pada hitam. Mustahil. hitam. Okay. Hitam dulu. Okey, lepas tu okay, mesti letak mana? jelah kat mana-mana okay. pun wayar hmm. tu ada letak pada yang merah. Okey. Ha, ah, Letak dekat mana-mana cikgu ya? Ya, betul. Saya letak kat sini letak pada yang warna merah. Mhm. Mm Okey. Okey. Betul cikgu saya buat? Ah, uh, mesti tengok pada ammeter negatif ataupun positif. Negatif cikgu. Ha, kalau negatif ada uh, sambungan kita, lah kita kan? silaplah. Mhm. Okey. Cuba lagi. Okey. Cuba punya okey. Kita, okay. kita okay. sambung. Okey, kita sambung. Kita sambung dulu pada wayar tu, masih. Uh -huh. Dan kita tukar pada terminal ammeter tu. Yang sini. Ha. Tadi tadi dah tukar sebab dia negatif pada voltmeter. Uh -huh. Jadi kita tukar. Okey. Ha. Sebab sambungan ammeter tu yang jadi terbalik. Faham? So kita tukarkan dia. Okey, oh, okay. ada. Okey, ada bacaan ha. cikgu. Okey, ada bacaan. Aa, ha, sebelum kita nak mula, mm -hmm. kita kena ambil dulu bacaan yang pertama untuk panjang yang pertama iaitu 20 meter. Okay, kita ada meter. pembaris dekat sini. 20 meter. Mosin klik pada 20 meter. Eh, 20 sentimeter. 20 meter 20 panjang. 20 meter ya? jauh, cikgu. Aduh. Sampai keluar kalau <laughs> saya nak kira tu cikgu. Ha, itulah. 20 cm sahaja. 20 cm. Okey. Okey, saya dah dapat 20 cm. Dan eh dia punya cara 20 cm-nya. Okey. Ini tu dia. Okey. Pastu yang kedua, maka kita guna rheostat ni. Mhm. Mm kita kawal supaya kita dapat arusnya 0.2. 0.2, cikgu. Okey, betul-betul meniscus pada nilai kena lah. Okey, yang ni 0.2. Okey, sikit lagi. Terlebih pula. Tu, betul-betul tepat 0.2. Ah, okay. yang cikgu. tu kita akan maintain. Ya, betul. -betul. Ah. okey. Betul masing-masing. Okey, so apa bacaan yang kita akan uh, dapat iaitu kita ambil bacaan pada voltmeter kita. Mm -hmm. Okey, untuk okay. panjang 20 20 cm, bacaan voltmeter kita adalah 0. Kalau saya ni dapat 0.2. Mohsin dapat apa? Saya punya 0.3, cikgu. 0.3. Mm -hmm. Betul. Betul. Kita tengok, cuba tengok betul-betul kok. Mohsin ter nampak terbalik. Goyang <laughs> dia goyang. Okey, saya so cuba ini. Okey. Uh, dia akan goyang lebih. <laughs> dia ada yang... Oh, ada yang silap? Ada yang tertanggal tak? Ah. Yang itu uh, yang, yang kita kena hati-hati. Okey. Cuba adjust semula. Okey. Cuba, oh, sini cikgu. Ha, uh, cuba ketatkan dia dulu. Okay, kita nak tengok pada ammeter. Mau saya ketatkan dulu dia punya clip wire tu. Yang ni? Ha, uh, yang mana-mana lah. Oh, kalau okay. tak tak kalau dia, dia bacaan, haa, bacaan dia, dia, kita tak dapat. Tetangga bacaan 0. dia akan jadi kosong. Okey, okey. Okey, boleh. Yeah, okey. Pada wayar okey. Okey dah dia dah naik mesti. Ha. Ah, okey, so okay. mesti kena kontrol semula yang kawal dekat sini. Kawal semula Sampai untuk 0, dapat kosong kosong Okey, tak apa dapat 0.3 tak ada masalah 0. Okay. berapa berpandukan kepada voltmeter mesti lah. Uh -huh. Kalau voltmeter okay. saya Betul? Naik, cikgu. 0.4. Naik, Naik 0.4. Okey, boleh saja. Buat saja. Tak ada masalah. Yang okay. saya dapat 0.2 mungkin disebabkan oleh wayar dia tu. Okey, dan seterusnya. Seterusnya, mm -hmm. kita ambil bacaan 40 40. Kalau cm. tadi 20 meter, ha. kita ambil 40 meter. 40 cm, kita 40 alih. 40 meter pula. Saya pula silap. Okey, kita alih kepada 40. 40 cm. Okey, yang ni wayar panjang dia adalah 4. 40 cm. Okey, 40 cm. 40 cm. Dia punya arusnya kita kena kekalkan balik kepada 0.2. Sebab okay. mungkin arus tu akan meningkat ataupun dia Faham. berkurang. Kalau macam saya arus tu berkurang sikit. Ah, ha, berkurang maksudnya kena gerakkan rheostat supaya dia kekal 0.2. Okey, okay, kalau kat sini saya dapat 0.4 volt. Saya dapat 0.6 je Oh. Mungkin wayang mouse lain tu kot ataupun dia nak main-main dengan orang Kuala Lumpur ni. <laughs> Okey, seterusnya cuba -cuba, kita ya. pergi kepada 6 60. Boleh mouse? Boleh. Teruskan. Panjang 60 cm. Panjang 60 cm. Ya nilah dia punya peranan peranan pembaris meternya 60 cm. Okey, juga kita okay. kena kawal real start 0.2. Okey. Dan kita dapat bacaannya 0.6. Okey. Kalau boleh tengok di sini. Dapat 0.6. Mm -hmm. Saya punya 5, 6, 7, 8. Betul lah cikgu. <laughs> Benda ni nak bermain dengan saya. Sebab so 0.8. Sembilan. Sembilan. Uh -huh. Makin tinggi tu. Okey, lagi nilai berapa masih? Kita ada 80 meter, 80 cm. 80 meter. <laughs> Sampai ke rumah nanti. Okey, uh, 80 cm. cm. Okey, okay, juga baiki real start. 0.2. So, di sini saya akan dapat 0.8. Okey. Okey dan akhir sekali iaitu 1 meter lah wayang yang disediakan pun 1 meter. Okey, kita ambil bacaan 1 meter. Okey, saya dapat 1 je. Okey. Cikgu dah 100 cm ya, cikgu? Ah, ha, 100 cm atau 1 meter. okay. meter. Okey, saya dapat 1.0. Dapat 1. Bila dapat hmm. 1, kena buat 1.0, kenapa? Sebab kita nak seragamkan tempat perpuluhan oh. dia. Okey. Saya rasa nilai yang saya dapat tinggi, cikgu. Eh, tak apa, tak ada masalah. Hmm. Masih. Sebab dia tidak semestinya Mohsin buat kena sama dengan apa yang saya buat. Mm -hmm. Dia punya mungkin uh, dari segi uh, sambungan mungkin dia punya kesan daripada a uh, klip buaya berkenaan mungkin dia karak ke ataupun terlebih. Mm -hmm. dia punya tu pengaliran dia tu. Okey. So jadi bacaan pun berbeza-beza. Ah, ha, bacaan berbeza-beza. So kita dah habis uh, kita punya lima bacaan. Okay. Uh, so apa yang perlu kita buat selepas tu mesti? Okey, yang perlu kita buat adalah kita mengira ring Rintangan, Rintangan. Iaitu V oh. bahagi uh, I. Okay. Macam mana maksud mesti nak kira? 0.4 bahagi 0.2. Uh, tapi kita, cikgu, ini uh. macam banyak jalan kiraan. Ini. Apa kata kita berehat ke sekejika. Okay, kita kembali selepas ini dalam Selat Menengah Atas. Hai, kita bertemu kembali dalam slot menegah atas. Baiklah cikgu. Ha, tadi Hai. cikgu bagi masa untuk saya berkira kan? Berkira pula. Hmm. berkira kira, kira. <laughs> Sekarang saya dah kira cikgu. Ha, saya tunjukkan okay. dekat murid-murid di rumah lah. Ini adalah kiraan yang saya dapat. Okey, beza kutub kita dapat daripada eksperimen. Rintangan uh -huh. kita kira menggunakan formula V bahagi I. Betullah tu. Terima kasih. Okey. Ha. So apa yang Hussein akan buat daripada jadual berkenaan? Hmm. Kalau kita dah ada jadual Mesti sila kita akan buat craft cikgu. Okey betul. Okay. So graph okay. yang saya ada sediakan lebih mudah pada mouse lah. Saya mm -hmm. dah letakkan dia punya uh, label dia okay. untuk paksi x dan juga untuk paksi y. y. So apa yang uh, mouse yang akan buat kepada dia punya skala dia agak-agak mouseing. Saya so, akan labelkan cikgu. Mm -hmm. Okey. Okey untuk paksi X Mohsin, paksi uh mm -huh. -hmm. X-nya adalah panjang, mm -hmm. panjang dawai. So panjang dawai kita start dengan bermula 20. dengan 20. So Mohsin boleh buatlah 20, 40. Tak apa Mohsin, okay. rangka rangka je dulu sebab saya dah sediakan pada slide nanti saya tunjuk 20, pada kita akan tunjuk 20. pada murid-murid di rumah lah bagaimana okay. kita dapat. Okey, seterusnya untuk rintangan nilainya bermula dengan 1.0, 2.0, Mohsin sehingga okay. 6.0. 0, 3.0 Okay So, Moh kena plot lah Maksudnya, mm -hmm. 20 nilainya berapa? So, Moh kena bintangkan dia pada bahagian dia lah. Katakan 20, Moh dapat 2.0. Maka, Moh kena bintangkan pada 2.0 okay. okay. Untuk 40, berapa nilainya? 40, 3.0 Okay. Untuk 60, 4.5 4.5 hmm. Uh, lama cikgu saya tak buat graf ni. Tak apa, Rasa belajar. memang betul ada dalam makmal cikgu. <laughs> dalam apa, 80, kembalikan dapat nostalgia. Betul. Okey, dan yang 100 saya dapat 5.5. Hmm. Okey. Okay, okay. sudah. Kalau uh, saya punya nilai itu mungkin sedikit berterabur kot mm -hmm. uh, Maka kita akan buat graf garis lurus Walaupun berterabur mesti kena cari dia punya garis satu selurus. garis yang uh, cantik sikitlah. Ah uh, oh. kalau yang saya buat ni dapatlah garis cantik macam ni. Ah. Uh, Okey. Garis cantik macam ni. Okey kita tengok pada uh, slide kita lah mesti. Okey boleh? Ah uh, sebab yang ni mungkin tak apa-apa kabur sikit. Okey, apa kata kita tengok pada slide kita? Seluruh so, murid, murid dekat rumah okay. pun nampak lebih jelas. Okey, yang ni contoh graf. Graf yang kita dapat. Yang ni kalau kita tengok di sini uh -huh. uh, apa yang pentingnya adalah yang pertama dia punya label kepada paksi paksi x dan juga label kepada paksi y berserta dengan dia punya unit dia sekali. Hmm. Kalau kita hanya buat rintangan tanpa unit, kadang-kadang uh, walaupun benda itu sikit, satu markah kan hilang. Sebab satu markahnya untuk label paksi x dan juga paksi. Silam perhatian y. ya murid-murid di ya, rumah. Kesilapannya kebanyakan di situ. Dia buat panjang wayar tetapi cm nya terlupa. Uh, maka walaupun cm tu kadang-kadang uh, murid ni dia bodek. Kita panggil bodek cikgu. Hmm. Alah cikgu sikit je cikgu tulis pun boleh kalau saya tulis seorang nanti 20 orang lagi Betul. mungkin benda Datang yang sama pernahlah lah. <laughs> dapat okey so kita ajar cara satu okay. dan kita punya skala yang ni kita panggil skala skala pada ni 20 40 mistis seragam setiap petaknya mm -hmm. begitu juga dengan skala yang ni so kita bagaimana kita nak buat skala kita tengok minimumnya berapa maksimumnya berapa kita bahagi dia punya blok blok graf berkenaan so kita dapatlah 20 40 60 80 oh, 100 Uh, lepas tu kita, yang ni kalau tengok sini bulat-bulat biru lah kalau nampak di rumah tu, biru hmm. kalau tak nampak pun tak ada masalah. Yang ni adalah poin-poin tadi. yang saya Bacaan suruh. kita tadi lah. Ha, bacaan kita dapat tadi lah. Then yang ni kita panggil, kalau kita tengok ni graf ni tergantung. Kenapa tergantung? Sebabnya dia tidak melalui asalan ataupun apa-apa. Yang ni kita panggil asalan, so kita kena panjangkan garisan putus-putus. Barulah nampak oh, putus, graf putus. cantik macam ni. Okey. Okay. Nampak. So daripada graf ni agak-agak mouseing kalau masih lagi ingat zaman drama <laughs> dahulu alamak. Okay. Ah, alamat apa yang kita boleh buat kesimpulan ke? Boleh buat kesimpulan tak pada graf Ah, kenalan? boleh cikgu. Ah, boleh. So kesimpulannya ah. agak-agak mouseing mouseing nak buat kesimpulan macam mana? semakin kalau, semakin. Ah, semakin apa semakin? Kita tengok dulu semakin ni okay. apa dia meningkatlah. Okay. Semakin okay. meningkat semakin panjang meningkat panjang, panjang wayar dalam cm ah, dan semakin meningkat Nilai rintangan. rintangan. Dalam? Oh. Yang itu kita tengok pada graf. Kadang-kadang, mm -hmm. okay. cuma saya nak bagi satu bukan rahsia. Mm -hmm. Apabila graf garis lurus, kesimpulannya dia lain sikit musim. Kalau graf dia melengkung, mm -hmm. bolehlah guna yang musim kita tadi. Semakin, semakin semakin yang tu daripada sekolah rendah lagi belajar belajar semakin semakin ingat sampai sekarang ah, ingat sampai sekarang <laughs> bermasuk uh, Dia punya pembelajaran daripada sekolah rendah tu digunakan sekolah menengah rendah mm -hmm. menengah atas bahkan di universiti pun masih Betul. lagi guna dan daripada ni kalau secara fiziknya maka mm -hmm. kita guna uh, dia berkadar secara apa okey ah uh, yang ni dia punya kesimpulan yang saya buat di sini adalah uh, yang saya merahkan ini berkadar Langsung. sebab apa sebab dia melalui titik asalan kosong-kosong. Hmm. Kosong. so kita guna ha rintangan kita ambil paksi yang atas hmm. tadi paksi y berkadar langsung dengan panjang wayar oh. di bawah okey semua so, murid-murid kena tengoklah kena hati-hati tengok pada graf berkenaan kalau dia berkadar langsung dia naik maka berkadar langsung hmm. kalau dia dia ni dia berkadar songsang dia akan Ha, lain sikit lah. Macam kan? saya ni ha. berkadar songsang lah cikgu agaknya. Ha, tak, sama <laughs> tu. Berkadar langsung juga. Uh -huh. Cumanya kalau kita tengok tidak melalui kosong-kosong. Uh -huh. Katakan yang mahu saya punya melalui satu. Uh -huh. Dia akan jadi berkadar secara linear. Berka ha. ber berkadar, berkada secara, secara, linear. Faham? Uh okey, kalau yang songsang yang ni masing saya. Okey, yang ni songsang. Oh, okey. Okay. Sebab yang ni berkadar langsung tadi sebab dia macam ni. Maksudnya dia bertambah dan hmm. ber bertambah. Saya nak tunjuk graf saya boleh je kau? Okey boleh. Sementara saya gariskan dulu. Mosein gariskan dulu. Okey saya teruskan kepada ni lah Okey sekiranya kita nak cari panjang pada 50 cm. Okey maka kita dapatkan agak-agak Mosin tu Mosin nak buat eksperimen semula ke macam mana? Pada 50 cm. So kita cari pada graf je lah Mosin. Senang. Okey boleh. Okey so kita cari pada graf dekat 50. Kita gariskan pada garisan graf yang kita dapat tadi. Lepas tu daripada garis tanah ni kita pergi kepada paksi paksi Y kita dan kita tengok berapa nilai di sini. Hmm. Kalau mouse nampak di sini berapa nilainya? Kalau dekat situ a 2.5 cikgu. Okey bijak mouse. Ya. 2.5. Nampak dari jauh mouse ni eh? 2.5 betul. Nilainya pun, unitnya apa mouse? Unitnya a ohm. Ah oh, okey betul. Ha, ohm. Atas tu. Ha. Yes. Atas ni unitnya 2.5 2.5 ohm. Hmm. Yang tu kita letak pada Bahagian kalau ada ruang dia lah ha, yang ni kita tunjukkan pada graf kita kena tunjuk sebab di sini satu markah di sini satu markah hmm. dan jawapan ni kalau ada ruang pada contoh kalau ada soalan lah hmm. maka kita letak di situ dia akan dapat satu markah kalau kita bagi je nilai ini maka masalahnya kita hanya dapat satu sebab kita tak tunjuk tak cara kita dapat daripada graf berkenaan. Okey ada apa-apa mesti nak tanya. Saya nak tunjuk graf saya. Betul cikgu saya okay. lukis graf saya. mesti kena panjangkan sikit atas tu. Sebabnya satu yang tertinggal. Ah okey. Ah sambung dengan point tu ke tepat? Teruskan. Kena dia. lurus juga. Ah uh, lurus je. Ah okay. lagi lurus. Maksudnya Mereka kat bawah ada satu tengok. atas tu boleh. Okey ni saja. Tak cikgu. apa graf tak cantik tak ada masalah. Janji dia dapat garis lurus, okey, okay. boleh je Sebabnya dia bergantung kepada eksperimen mm -hmm. yang kita buat. Bacaan yang kita dapat. Ah, lah. ya, yeah. ada apa-apa mahu saya nak tanya selain daripada apa yang kita dapat hari ini. Okey, so faktor yang kita bincangkan ni adalah berkait dengan panjang, dawai. Bagaimana mahu saya biasa tanya mahu lah sebelum okay. mahu tanya saya entah ada apa nak tanya. Uh, saya nak tanya. macam... Uh, kita dah jalan aktiviti ni cikgu ha, kan eksperimen yeah. uh, ni mm. Apa orang kata apa ke, Dalam kegunaan seharian kita Okey, ha. Sebelum ha. saya pergi kepada kegunaan seharian Maksudnya hmm. boleh tengok di sini lah Ada ceret ni ha. Sebelum tu uh, Kita pergi dulu kepada Bagaimana ni nilainya Kita dapat hmm. sampai 6 Betul uh, Kalau Maksudnya nak dapat nilai lebih tinggi Agak-agak Maksudnya lah Maksudnya nak buat apa Kita ada lagi berapa faktor Sekali Kalau tadi Kalau nak lagi okay, tinggi Yang ni panjang uh, Nak lagi tinggi Maka yang tadi kita guna saiznya SWG 28. 28. Apa dia SWG itu? Itu saiz dipanggil standard wire gauge. Okay. yang standard wire, wire gauge. gauge SWG 28. Mm -hmm. Okay, so jadi apabila kita nak dapat nilai yang lebih tinggi rintangan sebab maksud kata nak kaitkan dengan kehidupan seharian mm -hmm. mesti Betul. kita nak dapat kata, katakan kita nak masak air ke, kita nak buat sesuatu benda, kita nak cepat mengambil masa yang cepat. Dah. Maka, ha, dia punya faktor dia yang ni. Sekiranya, so, katakan cikgu tanya, okey bagaimana kita nak tingkatkan nilai rintangan di sini? Maka kita guna wayar konstantin tadi. Konstantin. Ha, menggunakan diameter lebih kecil sebab apa? Masin sebab semakin kecil diameter semakin besar nilai ri rintangan. Tangan. Yang kedua kita guna wayar yang lain. Ah kan? ha, betul Masin. Okey ni punya nilai konstantan. dia 34 Aha, tu. Faham? Wayar tu lebih kecil. Okay. Betul. Ah ha, semakin kecil diameter semakin besar nilai rintangan. Tangan. So, ha, guna semakin semakin juga cikgu. Ah guna semakin-semakin berkait dengan nilai sebab ini kita ubah. Faham? Yang ni juga wayar nikrom. Yang tadi kita guna wayar constantan. So wayar nikrom hati-hati wayarnya sama dia punya warnanya. Ha, kalau masih uh -huh. tengok tu ada oh, nama sini. dia Nichron. Ya yeah, ha, nama dia. Okay. eh ah ha, itu wayar Nichron. Nilainya sama SWG 28. Uh -huh. So Betul. kita kena kekalkan nilai yang sama tapi bahan yang berbeza. berbeza. Ha, sebab berbanding wayar Konstantin ni dia lebih tinggi. Ah ha, so kita boleh pilih lah. Ah ha, nak guna wayar Konstantin ataupun wayar Nichron untuk kaitkan dengan kehidupan seharian, nak buat sesuatu lah. Mm -hmm. Okey, seterusnya, okey yang ni saya kata suhu kita panaskan, maka kita rendam dalam air panas. Semakin tinggi suhu, uh, semakin tinggilah nilai re tangan. Okey, berbalik kepada soalan monsin tadi. Mm -hmm. Sebelum nak jawab soalan monsin tu, <laughs> saya pusing jalannya jauh sangat <laughs> kan. <laughs> okey, balik, kan? balik. Ah, balik kita <laughs> nak anu balik. balik kita nak anu balik. Okey, datang semula KKM masih. Okey, inilah. Ha ah, Uh, jawapan Mohsin tadi lah. Kalau Mohsin boleh tengok di sini, uh -huh. Mohsin boleh ambil yang ini. Boleh. Uh, Cerek. Okey. Okey, mungkin Mohsin boleh tunjuk dia punya. Uh, kita panggil ini elemen pemanas di dalam. Mohsin boleh buka tengok di dalam tu. Bagaimana dia dalam keadaan gelung. Okey, gelung ni tujuannya untuk apa Mohsin? Untuk memanaskan air. Memanaskan air. Mm -hmm. 5 pemanas memanas. betul. memanaskan <laughs> air. Kenapa? Oh, soalan saya mungkin tak sampai lagi kepada masa. Mungkin soalan saya <laughs> mesti Betul jawapan dia untuk memanaskan air. Kita guna wayar ni adalah uh, wayar yang jenis uh, untuk rintangan dia tinggi. Kita guna ni lah. Okay. Cuma soalan saya tadi, kenapa dia gelung? Ah, uh, dia ada gelung. Dia tu dia tak guna satu uh, ni, satu panjang biasa saja. Uh -huh. Uh, maksudnya di sini peralatan dia contohnya seperti Uh, cairan elektrik itu bahan yang mempunyai rintangan lebih tinggi lah sebagai elemen pemanas. So di situ dia guna wayar nikrom berbanding wayar konstanten. Okay, untuk menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga betul lah fungsi elemen pemanas itu untuk memanaskan air. So kalau kita rintangan dia rendah maka kita ambil masa lama lah untuk panaskan air dan haba yang terhasil digunakan untuk memanaskan air berkenaan. So, saya punya soalan pada Mohsin tadi, uh -huh. kenapa dia dalam keadaan, kita panggil gelung. Gelung, gelung tu sebabnya panjang dia tu. Sebab uh -huh. bila dia makin panjang, maka dia menghasilkan rintangan lebih tinggi. Uh -huh. Okey, ada apa Mohsin Baik, nak cikgu tanya lagi? Saya ada soalan uh -huh. tapi okay. sebelum saya tanya, apa okay. kata kita berehat dulu Cikgu? Okey, boleh. Ha, saya nak masak air dulu. Okey. <laughs> oh, boleh. Itu, masak. Cikgu, Cikgu mesti uh -huh. dah haus. Okay. Kita berehat seketika, boleh. kembali selepas ni dalam slot menengah atas. Didik TV KPM Didik TV KPM bertemu kita kembali dalam slot menengah atas. Pembelajaran kita belum habis walaupun kita dah segmen terakhir. Ha, kita ada cikgu untuk kongsikan lagi sedikit tentang pembelajaran kita hari ini. Silakan cikgu. Okey, saya sambung sikit berkait dengan lima pemanas. Lah. Hmm. Tadi uh -huh. tengok tadi, dia punya hanya dalam gelong secara gambar okay. dan secara realitinya adalah ah uh, daripada lah so hmm. elemen pemanas yang kita nak uh, buat untuk lah elemen pemanas dalam ceret tu yang pertamanya mestilah takat lebur dia yang tinggi, tinggi. yang kedua jenis bahan konduktor tadi nikrom nikrom okay. Tapi eksperimen kita buat adalah konstanten. Okey, lepas tu wayar yang panjang ni yang saya kata tadi kenapa dalam bentuk gelung? Mm -hmm. Okey, jawapannya ada di kemudian tu yang saya okay. tanya Mohsin Tapi Mohsin bagi jawapannya untuk panaskan air. Betul lah elemen pemanas guna untuk panaskan mm -hmm. air, tapi ciri-ciri dia tu penting. Okey, dan diameter wayar dia mestilah kecil dan berbentuk gegelung yang ni untuk memuatkan wayar yang lebih panjang. Panjang. Okey, yang ni yang jawapan yang kalau Mohsin bagi perfectlah patutlah uh, dia berbentuk gegelung. Ya, berbentuk sebab berbentuk gegelung sebab nak suhu panjang. Ha kalau uh kita bagi sikit je uh, yang biasa je tu lambatlah tu. Panas ha. ataupun zaman universiti dulu saya rasa Betul. Masa yang pernah guna tak guna ceret. Masa zaman saya tu lama sikitlah tak guna hmm. ceret kita guna pemanas rendam kita panggil, yang gelung yang wayar biasa tu. Ah. Okey, maksudnya kita panaskan dalam baldi kalau zaman universiti panaskan dalam baldi guna untuk masak maggi <laughs> makan ramai-ramai dalam baldi itulah ramai -ramai, itulah. Yeah. makan ramai-ramai okey mosi ada hmm. apa nak tanya tak ni uh, kalau ada cikgu nak kalau tadi pembahar. kita guna konstanta hmm. ni cikgu kan ya yeah, betul memandangkan kita ada uh, nikrom kat sini uh, ah yeah, ya saya tak kalau itu. kita nak cuba nikrom ha Mose lah cuba tengok ha, boleh so, nah. Ha, Mohsen boleh guna berapa sentimeter Mohsen nak ke ha, terpulang? Saya nak guna 20 hmm. meter lah. Okey, pemotong dia ada kat di situ. Okey, tarik 20 meter cukup. Hmm. Kita potong dengan berhati-hati. Okey, mau saya sambung macam biasa je lah. Dekat sini kan? Ha. Okey, yang ni tadi kita dah guna konstanten. Ya, betul. Kita letak tepi konstanten, kita pakai ni krom. Okey. Okey, Bacaan okay. kena kontrol cikgu. Ha, kena kawal dulu dia punya bacaan ha, untuk arus dia 0.2 kena kekal samalah. Dan okay. barulah kita tengok pada volt, oh. ha, ha, voltmeter kita. 0.6. 0.6. Hmm. hmm. Betul okay. cikgu. So cuba mesti banding yang konstantin yang mesti dapat tadi. Konstantin jadual tadi cikgu kan? Ha. Mana okey ni. panjang dua, 20 cm. 0.4 0.4 bila guna nikrom 0.6 mhm mm tinggi 0.6 kita nampak kalau voltmeter bacaan dia tinggi mm -hmm. kita cari nilai rintang mesti tinggi 0.6 bagi 0.2 kita akan dapat 0.3. betul juga. Ha? Kita akan dapat 3.0. Ha? <laughs> Dengan yakin Mose, dia sentiasa jawa. yakin dan dia buat <laughs> 3.0 Mose. So, yang tu kita dapat 2.0 nilai rintangan. Okay. Maka kita dapat nilai 3.0. Kalau kita guna makin panjang, maka nilai rintangan kita makin meningkat. So, puas hatilah Mose. Kalau guna, guna tu. Saya okay. rasa seronok Ha, okay. saya rasa macam nak pakai baju sekolah menengah lagi. Okey, boleh. tiga bulan nanti buka sekolah, buka sekolah. untuk fasa saya masuk tiga Sekolah dekat Terengganu. Okey, <laughs> boleh buat eksperimen demo mm -hmm. untuk anak-anak murid di sinilah. Oh. Boleh masa insyaAllah Ya okay, Cikgu, kalau macam murid-murid okay. dekat rumah mm -hmm. nak buat eksperimen macam ni, apa yang diperlukan, cikgu? Yang diperlukan, okey, kalau yang saya kata contoh tadilah yang mm -hmm. lebih mudah. Okey, guna wayar ni. Okey, mentol pula saya tak bawa ini tak apalah. Okey, mm -hmm. dia boleh guna je Walaupun dia punya klip wayar yang tak ada, uh -huh. dia guna wayar yang dalam ni, and then dia sambung je lah. Sambung di sini satu, dan satu lagi dia sambung. Yang kedua, okay, dan dia sambung pada mentol. Uh -huh. So, dia tengok kecerahan mentol. mentol. Okay, bila tengok kecerahan mentol, uh, katakan untuk satu bateri, uh -huh. berapa kecerahan mentolnya. Okay, dan kalau guna dua bateri, maka dia kena uh, sambung lah. Dua, tiga, dan dia akan nampak peralatan berkaitan. Mm -hmm, so di sini dia. saya tak bawa mental lah dia boleh guna aja untuk a mental lampu suluh ni buka, mm -hmm, buka dan keluarkan dia. Oh, Okey itu kalau yang berada di rumah lah yang berada di rumah boleh untuk buat. secara mudah. Betul? Mudah dan anda dapat bahan juga cikgu kan? Ha ya. Baiklah cikgu, rumusan untuk pembelajaran kita pada okay. hari Nasi, ini rumusannya mm -hmm. apa yang kita tengok tadi dari, daripada awal yang pertama sebelum kita dapatkan bacaan tu kita pastikan semua litar kita berfungsi. Contoh macam yang pertama tadi, saja je saya nak uji MOSFET, kenapa nilainya kedua-duanya kosong? Tak ada apa-apa pembacaan. Ha, mungkin kita tak nampak sebab fungsi ni. Swiss. Swiss. Ya ni dia panggil Swiss, kita terbuka, tu kita kena tutup. Tutup barulah pengaliran berlaku. Ha, dia buka dengan tutup. Ya ni. Okey, yang keduanya daripada bacaan tu kita betul-betul kena meniscus pada nilai berkenaan. Nilai itu pada ammeter dan juga volt, volt meter dan seterusnya bacaan dapat tu yang itulah kita buat graf. Mhm. Mm kita jangan takut kalau graf kita mm -hmm. tu uh, tidak cantik seperti rakan kita. Sebab mm. apa yang kita dapat itulah hasilnya. Mm -hmm. uh, mungkin kesilapan yang kita dapat tu yang kita buat yang itulah jangan kita pandai-pandai nak -pandai ubah nanti masa tak cukup nah ha, masa tak cukup katakan pada eksperimen kadang-kadang sejam setengah aja ha, ah kadang, kadang bila kita uh, kata ambil masa cikgu lain nanti uh, satu kejadiannya kena marah macam biasa <gibu> lah. <tuk> kenapa boleh lambat lah, ni bagi alasan <tuk> pergi makmal pergi makmal cikgu pun uh, bukan nak marah apa semua sebab dia akan mengganggu sesi pembelajaran PDP ah pembelajaran untuk subjek-subjek seterusnya ha oh, tu yang okay. kata my mind tu di makmal okay. Padahal ha? dia seronok bila tengok sesuatu benda yang jarang jumpa di rumah. Macam saya lah. Okay. Ya, betul. Macam saya lah tadi. Okay. Okay, cikgu, murid-murid di -murid okay. rumah nak dapatkan latihan di mana? Cikgu? Okey, latihan boleh dapat uh, di sumberku. Sumberku? Uh, yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia kita lah, KPM. Hmm. Okey, sumberku. Apapun latihan yang kita buat hari uh, latihan ini? Latihan yang berkaitan hari ini, yang latihan berkaitan dengan topik-topik uh, hmm. lain. Uh, semua ada dalam tu sumberku. jadi yaitu. gunakanlah mm -hmm. uh, platform uh, sumberku tu dengan orang kata uh, perkara yang bermanfaat. Ha, bermanfaat yang boleh InsyaAllah. Uh, baik cikgu. Mm kita dah pun selesai mm -hmm. Aa, kita punya eksperimen saya rasa seronok hari ini. lagi-lagi okay. bersama Masih. dengan cikgu kali yeah. kedua cikgu ya Aa. kita berganding terima kasih cikgu ada kali yang ketiga nanti ya, kalau akan ada akan ada cikgu akan <laughs> ada insyaallah okay. rezeki kita terima kasih okay, cikgu sama. kerana bagi saya peluang untuk masuk kembali ke, ke Alam orang kata apa walaupun studio kita anggap macam makmallah cikgu <laughs> okay, kan okey betul betul saya rasa seperti seorang murid lagi okey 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 Terima kasih, Cikgu, kerana sudi okay, bersama sama. dengan saya selama satu jam. Dan juga murid-murid di rumah, terima kasih kerana setia bersama dengan hmm. uh, Didik TV. Lebih-lebih lagi dalam slot menengah atas hari ini. Itu saja uh, daripada saya dan juga Cikgu. Sehingga okay. kita berjumpa lagi dan ingat selalu sentiasa jaga diri. Assalamualaikum dan salam sejahtera.